Awesome. It's impressing me. I feel really impressed right now. Oh my god! Eh, canggih sangat. Beef macam ni. Makcik tak biasa, makcik hanyalah orang desa. Tak kena lembang. Start eh. Bunyi enjin. Buat I'm Russian! Yeah, good one. Rapids to find a way that fits. Can you feel it through? Oh, lagi best pada Audi. Very comfortable.